Oke, okay, halo semua. Jumpa lagi. Oke, okay, kali ini saya nak sembang pasal census ni lah. Especially banyak yang ramai yang kata, bukan banyak lah tapi ramai lah yang kata census ni sebab dia 100% touchscreen, dia tak ada button-button lain. Jadi agak menyusahkan dan juga agak tidak convenient jika kita nak operate masa kita tengah driving. Ada betulnya, especially benda-benda lain ni basically kita dah tak operate lah kecuali radio apa semua tu, sangat-sangat simple je lah. Aircon, temperature apa semua. Tapi sebenarnya kalau kita nak adjust kalau kita tengah driving kan, so nak buat fan, lepas tu close balik, ataupun kita nak temperature apa, adjust apa nama temperature, kena klik sini, scroll ataupun tambah tolak macam ni kan. So agak menyusahkan lah bila kita tengah drive. Ha, macam tu betul lah orang kata. Tapi sebenarnya once kita dah biasa guna kereta ni, kita selain daripada kita meraba-raba sebab dia tak ada tactile feeling, dia tak ada button, dia tak ada apa, selain daripada kita meraba-raba ni, sebenarnya kita boleh klik di sini ni voice command. Okay, sini pun ada voice command. Kita boleh adjust temperature, kita boleh adjust fan speed, kita boleh adjust navigation, kita boleh request untuk lagu. Contoh kalau kita nak increase temperature, kita dah sejuk ni, kita nak dia panas sikit kan. So kita klik sini, increase temperature. Temperature set to 21.5 degrees. Thank you. So dia dah set 21. Dia akan tambah 1 degree daripada sedia ada. Ataupun set temperature to 19 degrees. Temperature set to 19 degrees. Tak ada masalah. Ataupun kita nak apa, fan speed kan, kita klik je lower down fan speed, fan off. Oh, sebab dia off terus sebab tadi dah nombor 1. Kita bagi tahu dia increase fan speed, raising fan. Buka nombor 1. Itu antara function yang ramai kata tak baguslah sensors ni sebab dia ni touchscreen. So kita boleh guna voice command. Thank you.